Jurutani yang didakwa memukul isterinya hamil 6 minggu selepas berang dengan hantaran media sosial wanita itu dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Batu Pahat. Muhammad Hasri Turaman, 40 tahun yang pernah menerima rawatan psikiatri 7 tahun lalu, bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap tuduhan mencederakan isterinya di hadapan Magistrate Suhail Syafiuddin. Mengikut pertuduhan, bapa kepada 3 anak itu didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan terhadap isterinya berusia 34 tahun di rumah di Taman Soga pada 1 pagi 29 September lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 326A, kanun sama yang memperuntukkan hukuman penjara setahun atau denda sehingga RM2,000 atau kedua-duanya. Manakala Seksyen 326A, penjara 2 kali ganda tempoh maksimum yang dikenakan atas sabitan mengikut Seksyen 323. Mahkamah menetapkan 13 November untuk sebutan semula kes dan membenarkan tertuduh diikat jamin RM3,000 dan syarat tambahan dilarang mengganggu mangsa dan saksi pendakwaan sehingga kes selesai. Berdasarkan laporan, sebelum kejadian mangsa meminta wang RM20 daripada tertuduh kerana mahu pulang ke rumah ibunya di Skudai, namun permintaan tidak diindahkan dan 20 panggilan telefon dibuat mangsa juga tidak jawab. Disebabkan itu, mangsa didakwa memuat naik status di media sosial yang kemudian dibaca tertuduh dengan dia didakwa membelasah mangsa apabila tiba di rumah. Mangsa menerima rawatan di Hospital Sultanah Nora Ismail.